Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih kepada Tuan Pengerusi. Saya nak bincang berkenaan dengan butiran 010-100 berkenaan dengan institusi integriti. Yang mana apabila kita bercakap soal integriti ini, kerajaan kita telah pun melancarkan satu institut integriti Malaysia pada 23 April tahun 2004. Ruhnya ialah supaya rakyat dan masyarakat di sini dibina dengan kehidupan hidup secara berada di dalam keadaan amanah, bersih dan juga berintegriti. Datuk Pengerusi, kesemuanya ini ialah perlukan kepada contoh suri teladan yang ditunjukkan oleh pemimpin terdahulu. Sebab tu ada satu huraian yang pernah dihuraikan oleh Ibnu Katsir di dalam kitab Bidayah wa Nihayah, menceritakan tentang hal keadaan bagaimana rakyat ini akan mengikut agama ataupun tingkah laku ketua ataupun pemimpinnya. Dia memberi contoh bagaimana keadaan Sulaiman bin Abdul Malik waktu dia zaman pemerintahan khalifah ataupun pemerintahan Umayyah. Dia merupakan seorang yang kahwin banyak. Jadi rakyat dia perlu jumpanya, tanya di kalangan mereka, ialah kam tazawajta, berapa banyak kamu kahwin. Manakala dia buat bandingan pula di zaman Umar bin Aziz, seorang yang warak, apabila jumpa di kalangan mereka, Umar bin Aziz seorang yang baca Quran banyak, wirid, sembahyang sunat rajin. Rakyat pula berjumpa di kalangan mereka, tanya, berapa helai Quran kamu baca hari ini? Dan berapa rakaat sunat yang kamu baca, kamu sembahyang hari ini? Dan berapa wirid yang kamu baca? Sebab itulah menghuraikan dalam hal ini, kita lihat annasu ala dini mulukihim, rakyat itu akan mengikut tingkah laku ketua kepadanya. Maka dengan sebab itu, bila kita cakap soal ini, kita perlukan kepada suri teladan yang baik, yang bernama pemimpin, sama ada yang telah menjadi kerajaan ataupun yang tidak menjadi kerajaan, perlu menunjukkan suri teladan yang baik. Maka dalam hal ini saya nak menyentuh bagaimana, kenapa dalam keadaan kita membincangkan soal integriti di negara kita ini, tiba-tiba muncul pula cadangan daripada kabinet meluluskan Jabatan Integriti dan Tadbir Urus Negara, JITN. Kononnya ialah untuk meneraju perubahan, transformasi institusi penjawat awam. Sedangkan di negara kita ini sudah ada SPRM, sudah ada Suhakam, sudah ada Institut Integriti Malaysia. Sebab itu apabila kita tubuh pula Jabatan Integriti ini, ia melibatkan kos. Sepatutnya dalam keadaan yang ada pada hari ini, kita mesti memikirkan bagaimana untuk nak mengurangkan kos perbelanjaan. Tiba-tiba yang kita cadangkan pula untuk menubuhkan Jabatan Integriti. Kita sudah pun ada panel perundingan dan pencegahan rasuah, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Maka ini pun kita lihat sudah memadai untuk kita nak mewujudkan masyarakat yang baik dan berintegriti. Perkara ini juga telah dibantah oleh SPRM sendiri. Karena pada mereka ialah SPRM sendiri pun mereka kekurangan tenaga. Lebih baik wang yang nak digunakan untuk pembentukan Jabatan Integriti ini diperluaskan dengan kita memperkasakan di kalangan anggota-anggota SPRM. Kerana SPRM sendiri, mereka hari ini mempunyai kekuatan mereka hanyalah 2,100 orang. Kalau ikut daripada bajet pada tahun 2012, cadangannya setiap tahun akan ada pengambilan 150 orang. Dan targetnya untuk kita mencapai kaki tangan SPRM sebanyak 500 anggota. Datuk Seri Pengerusi, saya juga nak menyentuh berkenaan dengan apa hal yang berkaitan dengan 010-000, iaitu berkenaan dengan SPR.
Jadi saya juga dapat jawapan bertulis daripada Yang Berhormat Datuk Seri Azalina apabila soalan yang saya bangkitkan di dalam perbahasan dasar dahulu, iaitu mengenai ada dari kalangan pengundi-pengundi lokaliti yang berada di Parlimen Taiping berpindah daripada Dun Kemunting, yang berpindah ke dalam Dun Kuala Sepetang, daripada Parlimen Taiping ke dalam Parlimen Bukit Gantang. Persoalannya, atas asas apa yang dibuat? Kerana sedangkan ini ialah perpindahan daripada parlimen yang berbeza. Walaupun dijawab sini ialah SPR turut mendapati bahawa kedudukan tempat pemilih terletak di bawah Dun N13 Kuala Sepetang kerana berdasarkan kepada alamat pemilih. Sedangkan mereka ini sebelumnya mereka memang mengundi di Taiping. Tiba-tiba kenapa pula dipindahkan ke kawasan sini? Alamat mereka masih lagi alamat yang saya sebut, iaitu di Setia Jaya. Tiba-tiba mereka ini pula dipindahkan di dalam kawasan parlimen sini. Maka sebab itu ini satu perkara yang saya minta penjelasan. Yang saya juga nak tanya, apa beza antara persempadanan semula ataupun belah bagi? Yang saya dimaklumkan belah bagi ini kuasa administratif yang dibuat oleh SPR tanpa perlu bawa kepala DUN ataupun parlimen. Adakah yang berlaku di dalam Parlimen Taiping dengan Bukit Gantang ini berdasarkan kepada belah bagi yang hanyalah kuasa yang diberikan kepada pihak SPR itu sendiri? Maka ini saya hendak penjelasan supaya ianya tidak menimbulkan kekeliruan. Terima kasih kepada Datuk Pengerusi. Yang Berhormat Rasah.